Hai, Assalamualaikum. Hari ni Cik Ain ada waffle strawberry ala-ala A&W. Kita buat sendiri je dekat rumah. Waffle kita buat sendiri, tepung semua sendiri. So apa lagi? Tengok video ni sampai habis. Okey, Cik Ain ada hand blender daripada Munos, iaitu keluaran daripada MMX. Dia ada dua attachment yang ni tau untuk whisk cake ni. Satu yang ini, satu lagi yang ini, dua ni. Okey, mula-mula Cik Ain ada telur kat sini saiz B. Okey, kita akan asingkan putih telur dan juga kuning telur, okey? Okey, masuk sini. Okey, yang putih telur ni kita simpan tepi dulu. Kita akan bekerja dengan kuning telur saja. Alright, so sekarang ni Cik Ain ada air kat sini, satu cawan air. Kita masukkan aja. Comel. Kita masukkan gandum. Ni Cik Ain pakai gandum. Kacau dia. Cik Ain ada tepung jagung, baking powder. Okey, kita kacau dulu. Minyak jagung. Garam macam biasa. Sikit esen vanila. Kita kacau lagi. Okey, dah siap untuk adonan A. Oh, bau dia dah sedap dah. Okey, untuk putih telur ni pula, masukkan gula caster. Okey. Okey, kita buat ni tak payah nak sampai stiff peak pun tak apa. Cik Ain buat sampai soft peak saja. Okey, Cik Ain dah ada dua adunan kan. Satu putih telur, satu yang kuning telur ni. Okey, masukkan dalam ni. Kocak. Okey, kita kaut balik je. Okey, dah smooth macam ni, dah halus. Jom kita masak. Alright, so ni Cik Ain ada waffle maker dekat sini, okey. Dan kita ada cooking spray, kita just spray je. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, dah penuh-penuh kita tutup. Kita pusing je. Okey, biar dia masak. Okey. So sekarang ni kita letakkan aiskrim vanila. Ini aiskrim paling vanila yang Cik Ain boleh jumpa. Dan Cik Ain ada strawberry kompot dekat sini. Lagi topping strawberry. Okey, dah siap waffle ala A&W. Cik Ain dah siap dah Cik Ain punya waffle strawberry ala-ala A&W. Kita ajar macam mana buat waffle dan juga kita reko sekali lah. So apa lagi? You guys jangan lupa cuba tau. Kita makan dulu, jom kita makan, okey? Ambil aiskrim sikit. Nampak tu. Oh, bismillahirrahmanirrahim. Oh, sedapnya dengan dia punya strawberry kompot dia perfect. Sedapnya. You guys korang kena try juga. Okey, jumpa lagi. Bye. Nak habiskan. Okey, kalau korang nak dapatkan barang-barang macam Cik Ain pakai yang ada dekat depan ni, daripada MMX, korang boleh pergi dekat link yang tertera dekat bawah ataupun pergi tengok dekat details ataupun komen, kita ada letak link, okey? Jangan lupa dapatkan produk MMX anda. Bye-bye.